Kalau you dapat 2 million ah. Ui. 2 million ataupun So Wuyi. You nak ambil 2 million ke ataupun you nak maintain partner dengan So Wuyi? Maintain partner. 2 million boleh. Kalau maintain, saya boleh, I mean, untung lebih lagi boleh 2 million. Nampak ini betul. Kalau 5 million sama tukar itu Erja. You pilih mana? Pasti lah Aaron. Jangan tu macam 5 boleh, million boleh boleh untung lagi lebih. Boleh lagi lebih. Eh, friendship mana ada value eh? Betul friendship lah, tak boleh dinilai dengan wang ringgit betul tak? Kan? Tapi dengan US dollar mungkin boleh. Tetapi kalau arahan daripada team Malaysia sendiri kan, to ask you to be a part, maksudnya you akan digandingkan dengan orang lain, you dengan orang lain, adakah you akan bersetuju? I think untuk sekarang memang takkan. Setuju lah untuk sekarang. Mungkin lepas lagi satu Olimpik lah. Wow. Oh yeah. Nak lepas satu lagi Olimpik. Dekat LA. LA korang mesti go lah. Dekat LA diorang akan ada confidence. Weh, aku cakap macam coach tu. Tapi boleh, kita boleh go lah dekat LA rasanya. Boleh kan Ren? We boleh, kita belum boleh sampai top lagi mah. Betul. Tu aku cakap diorang tengah kita. Kita mere into target. Mesti sampai top dulu baru kita akan stop. Betul, diorang belum sampai ceiling lagi. Diorang tengah mendaki. Itu cerita dia kan. Dan diorang akan sampai ke puncak. Betul. Dan aku akan tunggu juga kat airport masa diorang balik. Kalau during match ataupun before match lah, kalau lagu yang you boleh release you punya tension, lagu apa? One song lah. Release tension tu satu, tapi dia bagi naik semangatnya. Bagi hype. Gemuruh. Abang Faizal Tahirnya. Gemuruh jiwa. Okay. Week. Semangat juara. Wow. Lagu macam lagu sama je. Orang yang semangat sama. Semangat juara. Gemuruh jiwa. Semangat juara. Tak. Semangat juara ni latest. Semangat juara lagu lain. Alright. Ucapan untuk fan-fan di Malaysia, rakyat Malaysia. Ya. Sentiasa menyokong. Kat sini kena thanks to all the fans that sentiasa support kita. Bangun waktu tengah malam juga tengok kan, memang stand up for us. Kita pun kena thank you lah. Thank you kepada rakyat Malaysia yang support kita di depan TV dan di stadium juga. Dan mungkin banyak yang support kita dan di belakang kita juga, apa yang support staff yang sudah tolong kita, yang semua coaches dan teammate kita lah. So kita sangat appreciate dan kita akan bagi yang terbaik lagi di masa depan. So tetap sokong kita lagi lah. So kita thank you once again, thank you again. Baik, terima kasih Aaron Chan dan juga So Wuyi. Dan thank juga you. Terus membanggakan Malaysia. Tak kisah Melayu, Cina, India, kita tetap belakang you guys. Kita tetap menyokong skuad badminton Malaysia. Thank you. Okay, raket nak ambil kat mana ni? Tak ada raket ke?